Assalamualaikum, salam sejahtera. No aku saya Hikmah Jeni. Kita mulakan dengan perkembangan situasi semasa COVID-19 di Sabah. Malaysia mencatatkan kes sembuh harian tertinggi dengan 4,525 pesakit telah pulih hari ini dari jangkitan COVID-19. Setelah mencatatkan penurunan selama dua hari berturut-turut, kes positif baru COVID-19 di Sabah kembali meningkat dengan 116 kes dilaporkan hari ini berbanding 101 kes semalam. Ini menjadikan jumlah kumulatif kini 51,332 kes. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri masih di Manjun berkata satu kes kematian dilaporkan hari ini iaitu di Kota Kinabalu. Satu kluster baru turut dilaporkan di Sabah hari ini iaitu kluster Patikang Ulu di Keningau dengan 37 kes kumulatif. Case Index adalah seorang penduduk kampung Patikang Ulu yang dikesan positif melalui saringan bergejala. 220 pesakit telah sembuh hari ini, manakala 1,045 pesakit sedang menerima rawatan. 40,843 bakul makanan telah diagihkan setakat ini di bawah program bantuan prihatin COVID-19 Sabah 2.0. Seorang penjawat awam ditahan SPRM kerana menyalahgunakan kedudukan untuk memberi kontrak kepada ahli keluarganya. Menyalahguna kedudukan dengan memberi kontrak bernilai kira-kira RM36,000 ringgit kepada ahli keluarga membawa kepada penahanan seorang pegawai pusat latihan agensi persekutuan di Kota Kinabalu. Penjawat awam berusia 40 tahun itu ditahan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Sabah pada 12:15 tengah hari tadi di pejabat SPRM Sabah. Pengarah SPRM Sabah, S Karunaniti ketika dihubungi mengesahkan penahanan tersebut. Beliau berkata, suspek ditahan kerana dipercayai memberikan beberapa kontrak pembekalan dan pembaikan peralatan ICT serta pembekalan makanan yang berjumlah keseluruhan sekitar RM36,000 kepada ahli keluarga. Karunaniti kecewa kerana masih terdapat kaki tangan awam menggunakan kedudukan untuk kepentingan sendiri dengan memberikan kontrak kepada ahli keluarga meskipun peringatan telah beberapa kali diberikan. Tegasnya, perbuatan itu adalah satu kesalahan mengikut Seksyen 23 Akta SPRM 2009. Dalam perkembangan lain, Karuna mengesahkan dua lagi individu ditahan susulan penahanan empat kaki tangan sebuah agensi kerajaan persekutuan di Sabah. Empat kaki tangan itu sebelum ini didakwa di mahkamah kerana mengemukakan tuntutan elaun perjalanan palsu. Katanya, dua kaki tangan dari agensi yang sama berusia 39 dan 41 tahun itu ditahan kira-kira 12 setengah hari tadi di pejabat SPRM Sabah. Ia atas kesalahan yang sama iaitu seksyen 18 Akta SPRM 2009. Beliau berkata, kes ini dijangka dibawa ke Mahkamah khas rasuah Kota Kinabalu esok. Penduduk sebuah kampung di Kimanis memohon jalan raya mereka diperbaiki. Selepas setahun terpaksa mengharungi laluan tanah merah yang semakin bertambah teruk, penduduk Kampung Kambizaan Kimanis meminta pihak berkaitan tampil membaik pulih jalan berkenaan. Penduduk kampung memohon perhatian wakil rakyat kawasan tersebut untuk membela nasib mereka kerana keadaan jalan raya itu menyukarkan pergerakan penduduk, khususnya bagi mereka yang menggunakan kenderaan kecil. Ada antara penduduk yang terpaksa meletakkan kenderaan di luar dan berjalan kaki sejauh 1 km setiap hari untuk pulang ke rumah masing-masing. Situasi ini sudah berlanjutan sejak setahun lalu dan apabila masalah itu diajukan kepada pegawai ahli parlimen Kimanis, tiada maklum balas diterima. Sejak kejadian banjir di sini Jun tahun lalu, keadaan jalan di kampung berkedaan kian bertambah teruk. Jika dibiarkan, dikhawatiri, lama kelamaan, jalan ini langsung tidak boleh dilalui oleh penduduk kampung Kambizaan. Penduduk kampung menaruh harapan agar kerajaan akan membantu menaik tarap atau menabur batu kelikir di jalan tersebut. Hubungan antara Sarawak dan Kalimantan kekal akrab. Kerajaan Sarawak melaksanakan misi penghantaran barangan makanan dan bahan binaan kepada penduduk Long Bawan di wilayah Krayan, Kalimantan Utara yang berdepan kesukaran mendapatkan bekalan barangan berkenaan dari Malaysia akibat penutupan sempadan negara ekoran pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Misi penghantaran barangan berkenaan seberat 120 tan Berjalan lancar Rabu lalu yang dilakukan atas semangat persahabatan dan keakraban antara kedua-dua negara. Barangan itu dihantar ke zon bebas sempadan Bak Kelalan Sarawak dan Long Bawan Kalimantan Utara, Indonesia. Turut serta Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar 2, Datuk Henry Sam Agong. Kami telah mengadakan pertemuan dengan pihak Indonesia rombongan daripada Indonesia diketuai oleh camat Pak Camat di Longbawan dan barangan yang disampaikan mengikut senarai yang telah dipersetujui oleh kedua-dua negara iaitu G2G dan pihak yang terlibat secara langsung ialah Uh, pihak koperasi di di sebelah Kerayan Indonesia dan juga di sebelah kita koperasi di Baklalan. Henry yang juga ahli parlimen Lawas berkata, penduduk di wilayah Kerayan Kalimantan Utara selama ini bergantung kepada sumber bekalan makanan dan bahan binaan yang diperoleh daripada Lawas. Ya, memang pun uh, Uh, barangan yang diantar tempoh hari tidak mencukupi Kerana dari segi keperlundukan di keraian ini ramai Dari segi kuasaan dia kalau uh, dikatakan di sana kecamatan Kalau kita di sini daerah Daerah di sebelah keraian Dia ada, diorang ada lima Berarti uh, lima kecamatan, lima uh, camat Camat itu uh, DO lah kalau sebelah kita jadi dari segi populasi memang besar. Menurut Henry, hubungan antara Lawas dan Long Bawan di Kalimantan Utara sememangnya akrab dari dahulu. Pada masa sama, pembukaan ibu negara baru Indonesia di Kalimantan akan memberikan manfaat besar kepada Sarawak. Perhubungan masa sekarang dan masa lalu baik akrab kerana mereka di sebelah sana kebanyakan dari suku yang sama dengan kita iaitu suku Lun Bawang kita panggil sini kalau di sana dia panggil Lun Daya jadi ini akan membawa satu perubahan yang menyeluruh kepada bukan saja di Lawas tetapi seluruh negeri Sarawak yang berjiran lebih dekat lagi nanti dan tentulah ada kebaikan dia dan ada keburukan dia dan ini kita akan uh, usahakan bersama dan kita tentukan arah tuju kita bersama ya Cubaan menyeludup 300 kilogram daging ayam sejuk baku dan 30 karton rokok seludup bernilai RM12,150 berjaya ditumpaskan dalam dua operasi berasingan agensi penguatkuasaan maritim Malaysia di perairan sempurna awal pagi tadi. Dalam operasi pertama, Maritim Malaysia Zon Maritim sempurna berjaya menggagalkan penyeludupan daging ayam sejak beku seberat 300 kg tanpa permit yang dianggarkan bernilai RM2,700 dalam op sejahtera pada 1.30 pagi tadi. Ia disyaki cuba diseludup ke negara jiran menggunakan bot enjin sangkut. Dalam kes berasingan, bot ronda maritim Malaysia turut mematahkan cubaan membawa masuk 6,000 batang rokok seludup jenama RS di sekitar Pulau Gaya Dulang 1.55 minit pagi tadi. Sebanyak 30 karton rokok yang dianggarkan bernilai RM1,950 itu dibawa masuk menggunakan bot pam yang tiada nombor pendaftaran dipercayai dari negara jiran. Seorang lelaki maut apabila motosikal yang ditunggangnya melanggar seekor kinzir yang melintas jalan dalam kejadian di Jalan Bandau Membakut Jumaat lalu. Mangsa Awang Satya Yusuf 45 disahkan meninggal dunia pada jam 8.45 pagi semalam ketika menerima rawatan di Hospital Queen Elizabeth II, Kota Kinabalu. Ketua Polis Daerah Beaufort, Deputy Superintendent Azmir Abdul Razak berkata, kejadian berlaku ketika mangsa menunggang motosikal jenis Modernas Skris dalam perjalanan dari arah Pekan Membakut menuju ke Kampung Bandau pada jam 7.15 malam. Katanya, apabila mangsa tiba di lokasi, dipercayai seekor khinzir secara tiba-tiba melintas jalan dari arah kiri ke kanan jalan. Mangsa tidak sempat mengelak lalu terlanggar haiwan itu sebelum terjatuh di atas jalan raya. Azmir berkata, siasatan lanjut mendapati kemalangan berpunca daripada kecuaian mangsa sendiri yang gagal mengawal motosikalnya sehingga melanggar haiwan terbabit. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sekian berita BTTV malam ini. Saya Hikma Juni, Terobok Jakito.